Hello guys, selamat datang ke channel Izami KJ. So hari tu kita dah unbox Huawei P50 Pro ni, sebuah penawaran fotografi flagship phone daripada Huawei untuk awal tahun ini. Dan daripada video tersebut, aku boleh katakan aku boleh lihat bahawa actually despite of all the controversy yang terjadi pada Huawei, masih ramai lagi yang berminat nak tahu apakah penawaran Huawei yang terbaru, produk mereka yang terbaru, apakah berita mereka yang terbaru. Ha, dan ramai juga yang PM pada aku bang. Betul ke phone ni okey? Boleh tak recommend untuk pakai day to day? Apakah pro and cons dia? Jadi itu yang kita nak buat dalam video kali ni. Jadi dalam video kali ni aku nak kongsikan pendapat aku tentang Huawei P50 Pro ni. Jadi tanpa lengah masa lagi. Let's check it out. So macam biasa video ulasan aku kita akan bagi kepada dua bahagian. Yang pertama apa benda yang menarik, yang kedua adalah apa benda yang kurang sikit menarik. Jadi jom kita ke bahagian pertama. Apa yang menarik tentang Huawei P50 Pro ni? Let's go. So yang pertama, obviously, since ini adalah sebuah kamera phone flagship pada Huawei, yang menarik adalah of course dari segi dia punya penawaran kamera ataupun hasil kamera dia ataupun kualiti kamera dia. Di mana macam korang tahu ataupun bagi siapa yang tak tahu, pada ketika video ni dirakam Huawei P50 Pro ni menduduki carta pertama dekat DxOMark dengan markah 144 memotong iPhone 13 Pro Max, memotong Mi 11 Ultra, memotong Google Pixel 6 Pro dan lain-lain device. Dan itu nombor satu lah, geng. Aa, dan bagi siapa yang tak tahu, dia ada dengan setup quad camera kat belakang ni, di mana kamera utama ni adalah 50MP True Chroma Wide OIS punya kamera, 40MP True Chroma Monochrome punya sensor, 13MP Ultra Wide Angle punya sensor, 64MP Telephoto sensor dengan OIS, dan juga 13MP Selfie camera. Dan bagi siapa yang biasa guna pada teleporti Huawei, kita semua setuju bahawa Huawei ni dia punya image signal processing ataupun dia punya imaging punya sistem tu ada color sign dia sendiri. Ah dulu dia guna RYYB kan. Yang lain daripada lain tau. Bila korang compare side by side, korang boleh tahu Huawei punya gambar dia memang lain dan lain tu in the good way. Ah gambar dia nampak sharp, kontrasti, dia punya video stable, dia punya exposure dan dynamic range semua boleh dikatakan on point, bokeh dikemas dan night mode dia boleh dikatakan sangat-sangat kurang noise dan sangat-sangat kesiangan lah. Dia menerangkan malam tu dengan keadaan yang sangat-sangat menarik. Ha, jadi overall aku boleh katakan, benda pertama yang paling obvious tentang peranti ni yang paling aku suka yang aku boleh recommend pada semua orang bila mana nak recommend ke peranti ni adalah kamera dia. Kamera dia memang A-class. Perkara kedua yang menarik tentang peranti ni adalah dari segi dia punya design, reka bentuk dia. Ha, kenapa aku letak kedua? Sebab apa? Kamera paling obvious lah. Jadi, tapi yang kedua adalah dia punya design dia. Jadi macam video ambus ni tadi, korang boleh nampak design ni memang sangat-sangat cantik. Dia ada dua color, Coco Gold dan juga Coco Black. Yang aku punya ni adalah Coco Gold. Yes, dia sangat-sangat silau, prone to fingerprint. Memang korang pegang-pegang, dia akan bercap-cap jari. Tetapi kalau kau nak kata korang ranyi lap, ranyi jaga, ini adalah sebuah peranti yang sangat-sangat cantik untuk dimiliki. Ha, dia sangat-sangat distinguish, geng. Korang pakai dekat jalan kalau korang buat call, orang akan tengok eh phone apa ni? Dia lain daripada lain. Dengan dua matrix punya design dekat belakang ni. Yes, mula-mula ramai orang kecam, ramai orang ejek, ramai orang buat memes untuk dia punya bulatan besar ni. Tetapi lama kelamaan kita mesti agree that design ni sangat-sangat distinguished dan sangat-sangat unique guys. Dan apa punya paling aku suka adalah ini adalah sebuah flagship yang besar tau geng. Kalau korang nampak, dia punya display ni besar geng. Tetapi dekat tangan, dia punya pemilihan kelebaran, pemilihan ketinggian dia memang sangat-sangat cukup-cukup ngam lah. Cukup-cukup Aku cakap selesa dekat tangan tau Curvature ke dia Ketinggian dia Bila korang pegang Dia adalah sebuah device Yang sangat-sangat Handsome dekat tangan korang tau Tak besar Tak kecil Taklah ringan sangat Taklah berat sangat Dia macam Pada satu titik Equilibrium yang sangat-sangat menarik Kemewahan tu ada Tetapi tidak men men Menjanggalkan penggunaan korang ha, Itu je aku boleh katakan Design was Reka bentuk Hmm. Ha. The next big thing yang aku suka tentang peranti ni adalah dari segi dia punya paparan. Ha, paparan dia memang cantik, guys. Again, paparan dia ni sama juga macam Huawei punya kamera. Dia ada color sign di sini tau. Dia guna OLED panel. Di mana paparan dia bersaiz 6.7 inci. OLED panel dengan True Chroma punya display. 1 bilion kali dengan 120Hz kadar segar semula. Bagi aku, again, dia ada color tone Huawei sendiri tau. Kalau korang compare dengan OLED panel yang lain, dia punya colour tu tak sekuning oleh panel lain. Tak sekontrasi oleh panel lain. Tetapi tak sesejuk oleh panel lain tau. Dia berada pada satu titik yang special yang bila korang tengok. Cantik. Dan ini adalah Huawei punya display. Kita dapat beza kan? Korang side, letak side by side, korang dapat beza kan? Ini adalah Huawei punya display. Dapat dulu lagi sampai sekarang. Dua benda. Kamera, display. Huawei memang sangat-sangat distinguish bab ni. Perkara seterusnya yang aku suka tetap perhati ni adalah dari segi dia punya bateri dan juga pengecasan. Okay, dia actually hit and miss juga sebenarnya. Sebenarnya, dari segi bateri, dia ada dengan bateri berkapasiti 4360 mAh. Tak begitu besar kan? Tetapi jangan risau, penggunaan seharian tak ada masalah. Tetapi yang paling berbezanya adalah dari segi dia punya pengecasan. Dia sapu untuk 66W Huawei Supercharge dengan 50W wireless charging. Dan yang paling specialnya lagi, charger diberikan dalam kotak secara percuma. Tak payah nak beli-beli lagi kat luar. Charger, wire, free of charge. Jadi, dari si penggunaan sehari-hari memang tak ada masalah. Kalau anda kata korang guna untuk day to day activity, nak main game-game medium gaming sikit, bateri dia boleh bertahan pagi sampai malam sebelum tidur dan korang boleh charge dengan sangat-sangat pantas bawah setengah jam dan penuh. Jadi, bateri adalah antara benda yang penting dan untuk ini aku bagikan dia ikhlas juga. Perkara seterusnya yang aku suka tetap perhati ni adalah dari segi dia punya prestasi. jadi untuk pengetahuan korang, untuk Malaysia set ni dia, dia menggunakan Snapdragon 888 dan even though hanyalah 4G punya version tetapi prestasinya sama macam Snapdragon 888 yang lain lah. Dari segi duit activity, aktiviti memang tak puas habis. Korang nak buat Antutu ke, Medium Gaming ke, High Gaming ke, Genshin Impact ke. Korang campak apa saja pada per peranti ni, multitasking, everything memang sangat-sangat perform habis lah. Ya yeah, kan? Memang tak ada masalah. Dan dari segi uh, overheating punya isu kalau bagi siapa yang concern. Bukan nak kata tak ada overheating. Dia tipikal macam Snapdragon 888 yang lain. Cuma Cumanya tak adalah extreme macam dulu-dulu. Ha, software dia ni dah cater everything lah. Jadi kalau anda kata korang gunakan peranti ni untuk performance punya so things. Memang tak ada masalah. Uh, korang nak buat apa-apa pun, korang boleh capakan pada Huawei P50 Pro ni. Now, last but not least, uh, pasal apa aku suka tetap perhati ni adalah dia punya EMUI. Ataupun HMS dia. Uh, jadi, benda ni ada banyak debate tau. Ramai yang akan komen dekat bawah-bawah, uh, dia mesti kena bayar ni, sembang HMS bagus. Tapi, ramai yang tak faham actually tau. Bagi orang kebanyakan, mungkin ketiadaan GMS tu adalah satu masalah besar. Tetapi, bagi orang macam aku, tech reviewer, aku harus bersikap terbuka dan selepas menggunakan beberapa siri peranti Huawei selepas ketiadaan JMS. Aku boleh katakan Huawei Mobile Services tu expanding so much. Banyak sangat. The expand tu sangat-sangat jauh dah. Tak sepenuhnya macam Play Store, macam JMS. Tapi boleh katakan dah jauh. Kalau kita bagi another one through year, aku boleh katakan dia akan expand at par dengan JMS yang ada dekat pasaran sekarang. Dan dari sudut pandangan mata aku, aku tak melihat bahawa pilihan yang ada tu hanyalah iOS dengan JMS. Aku melihat sekarang kita ada tiga pilihan utama iOS ataupun App Store GMS ataupun Play Store dan juga HMS ataupun Apps Gallery Tiga sekarang sebenarnya kalau korang tengok secara mati yang terbuka lah Jadi apa aku boleh katakan Aku suka tentang dia punya rapid expansion Sangat-sangat tremendous tau Bila aku gunakan eh Most of the apps yang aku gunakan Yang kita gunakan banyak gunakan Bukan yang pelik-pelik sangat ada dekat apps galeri dia dan kalau anda kata tak ada pun, korang boleh download kat Peter search. korang boleh sideload, korang boleh guna Gspace dan lain-lain ada macam-macam cara selagi dia menggunakan macam open source punya Android dan another thing yang aku suka adalah dari segi dia punya integration antara uh, hardware dan juga software dia lah jadi bagi siapa yang guna ekosistem Huawei korang boleh guna Huawei Share Everything lah boleh kongsi pada skrin, pada laptop, pada tablet dan lain-lain jadi benda tu benda yang korang jarang lihat pada peranti Android lain kecuali pada iPhone Ha, tapi benda tu hadir pada Huawei P50 Pro ni. Selain daripada itu adalah benda-benda lain yang kecil-kecil kan. Contohnya macam ada IP68 dan juga stereo speaker. Jadi dua benda ni aku tak mention major sangat sebab apa benda ni benda-benda yang bagi aku sangat-sangat tak penting tapi yet still ada. Tapi worth to be mention lah. Jadi dia ada stereo speaker dan juga IP rating. Now kita ke bahagian kedua, ke babak kedua iaitu apa benda aku kurang sikit tentang Huawei P50 Pro ni. Ha, of course ada benda yang kurang sikit kan. Jadi let's go. Yang pertama adalah lack of 5G punya support. Yes, of course, benda ni bukan pilihan Huawei lah. Ini adalah pilihan ataupun sanction by US. Dia memberikan seri, seri 888 untuk digunakan tetapi 5G dia tak bagi. Jadi benda ni bagi aku, aku melihat 5G punya masa depan kat Malaysia ni at least 2022 ni tak nampak jauh sangat tau. Dia akan still lagi bergaduh dari segi monopoli lah siapa lah itulah ini, itulah ini kan. Tetapi bagi orang yang mungkin beli sebuah peranti tu untuk jaga masa panjang. Kan, untuk beli sekarang nak pakai sampai 3-4 tahun lagi 5G tu adalah satu benda yang mungkin akan jadi penting satu masa nanti. Ha, jadi bagi aku benda yang tak ada ni kita tak boleh nak adakan kan. Kalau anda kata benda tu software kita boleh adakan. I don't know lah kalau modem tu ada dekat dalam ni. Cumanya disekat penggunaan softwarenya. One day boleh buka dan I don't know lah. Tapi for timing tak ada. Jadi mungkin bagi kebanyakan orang benda ni adalah satu turning point lah. Ah, ataupun satu turns down punya point lah. Tapi bagi orang macam aku yang melihat masa depan 5G tu masih lagi kelam dekat Malaysia ni, aku boleh katakan at least untuk tahun ni aku masih lagi boleh hadap untuk peranti ni. Aa, jadi, one of the major turn down dia adalah ketiadaan support 5G. Next thing yang aku rasa kurang sikit tentang peranti ni adalah dari segi dia punya penawaran harga. Dan actually benda ni bukanlah masalah bagi aku. Dia actually masalah bagi kebanyakan orang pengguna lain pengguna marhain sebab tu bila aku buat review aku kena ambil kira korang punya penggunaan korang punya pendapat kan sebagai seorang pengguna yang bukan techy sangat ha, pengguna yang mengharapkan GMS pengguna yang mengharapkan 5G kan jadi dengan ketiadaan dua perkara tersebut yang mungkin concern bagi korang penawaran harga RM4,000 lebih tu mungkin a bit pricier lah tetapi untuk golongan macam kami kami melihat bahawa HMS adalah satu pilihan bukan satu kekurangan jadi kalau ia adalah satu pilihan kalau kita put on in that perspektif Uh, hardware dan juga offering yang diberikan oleh Huawei P50 Pro ni adalah ma Masih lagi murah kalau compare to flagship-flagship flagship lain kan Contohnya S21 Ultra, iPhone 13 Pro Max kan Sebab apa kedudukan dia kat level-level situ tau Sebab bagi siapa yang mungkin dah lupa Ataupun bagi siapa yang tak tahu Huawei ni sebelum US sanction everything Dia adalah kedudukan kedua Bawah Apple Samsung dah bawah dia masa tu Dia dah potong kau-kau tau Tapi bila dah ada isu macam tu Dia jatuh-jatuh sikit-sikit lagi lah Sebab apa ramai orang yang tak boleh tolerate bila tak ada JMS kan Jadi aku boleh katakan dari segi duitnya Hardware, software dia For the price masih lagi murah. ah ha, itu je aku boleh katakan. Tetapi dari untuk penggunaan kebanyakan orang, dengan ketiadaan 5G dan juga JMS tu, dia akan jadi mahal. Ah ha, itu dia punya kekurangan bagi aku. Last but not least, benda yang kurang adalah dari segi dia punya kapasiti bateri. Yes, tadi aku cakap kapasiti bateri dia okey kan? Tapi nak buat macam mana kan? Dalam lambakan phone sekarang semuanya 5000 mAh Kita tak boleh nak deny bahawa 4360 tu kecil Walaupun boleh guna satu hari Kalau dia boleh bagi 5000 mAh lagi bagus Kan pengecasan pun dah pantas kan So 5000 mAh boleh bertahan lebih daripada satu hari Pengecasan pantas boleh tepat lebih laju So bagi aku lebih ikhlas lah Ah, so I hoping that in the near future Huawei boleh consider lah Bateri tu minimum 5000 lah Tak payahlah RM4,500 ke bawah tak payah Sebab apa benda-benda macam ni Untuk kebanyakan orang Dia concern tau ah, Matematik dia mudah Bateri lagi besar SOT lagi lama Uh, despite of what apps yang you guna kan ataupun apa aktiviti yang you buat kan itu adalah basic matematik orang-orang kebanyakan alright jadi bagi aku bateri dia tu I hope that boleh jadi lebih besar so overall apa aku boleh katakan berdasarkan semua point yang aku kongsikan pada tadi aku boleh katakan despite of all the controversy actually Huawei P50 Pro adalah sebuah perhatian yang menarik lah Because dia mampu deliver almost everything dengan sangat-sangat berkesak ataupun cemerlang tau. Di mana dia mampu hadir dengan good camera, good design, quality punya display, stereo speaker, one day battery life dengan fast charging plus free adapter lagi tu kan. dan at the same time, aku paling suka dia punya rapid growing of dia punya HMS dan juga dia punya apps gallery tau. Yes, of course kalau kita compare kan dari segi pandangan orang biasa yang menampakkan bahawa HMS ni adalah satu kekurangan. Korang akan nampak bahawa ya itu adalah satu big turns down. Tetapi kalau orang-orang macam kami ni, macam tech reviewer ataupun techy person ni, kita nampak HMS ataupun app Gallery adalah salah satu pilihan. Option, alternatif yang ada. Bukan kekurangan tapi salah satu pilihan. Yang mungkin one day akan stand macam Play Store, macam App Store. Ha, dan I believe that Huawei pun memang tengah spending banyak tau untuk growingkan dia punya app Gallery ni, dia punya HMS ni. Jadi aku believe that kalau kita bagi sikit ruang dan peluang, dalam setahun dua je tak lama, dia akan grow lagi rapidly. Aha, jadi macam mana? Korang rasa korang setuju tak lah dengan pendapat aku? Kalau anda kata korang setuju ke tak setuju, korang boleh komen kat bawah. Kita boleh bincang secara ilmiah. Dan kalau anda kata korang nak dapatkan seketuluh perhatian ni, link pun semua kat bawah. Alright? Dan anda kata kalau korang suka video-video macam ni, korang boleh klik butang subscribe kat bawah. Betul-betul cek kat sebelah dia Dan sampai bertemu lagi di video akan datang. Macam biasa guys, Assalamualaikum. Ciao.